Okay guys, assalamualaikum semua guys. Hari ni kita buat pondok. Ah, di kebun, kebun ke pondok pondok. Ah tu. Toke dah, toke dah. Ketua projek ada sini, ketua projek. Mana? Ketua projek ada sini. Kita buat pondok untuk kita punya ladang limau. Ladang limaunya. Okey. Inilah pondok kita nak buat ni. Buat tanang tiang sikit. Okay guys, lanjut video seterusnya. 16 Kita pondok guys, pondok tengok ni ah. Pondok untuk berteduh panas-panas guys. Kita bawa ni buat dengan besi separuh, kayu separuh lah. Lagi. Ada lah. Lagi tu. Ada. Pondok buat berteduh ladang limau nya. Okay. Tuh, kepada dulu. Okay guys, sekarang kita tengah pasang bumbung lah. Tengok tu bumbung. Kejap aja kerja. Dalam berapa jam baru ni? 2 jam baru dah naik bumbung lah. Tersambung. Next. Okay guys, bumbung kita dah siap guys. Ketua mandu-mandu. Ketua projek kita hari ni. Buat apa ni? Bangsal untuk berteduh di ladang limau nya. Ha ni. Satu keping pasal bumbung siap. Ha ha. Inilah. Inilah balik kampung, macam inilah kerjaan dia. Berkubang lah kerja dia. Macam inilah. Tu merumput pokok limau. Tak mas dengan tu ialah buat rumput. Merumput. Merumput pokok limau. Limau apa ni? Limau. Limau apa ni? Limau nipisnya. Ha. Kejap je, baru 2 minggu lebih je ni dah tumbuh macam apa dah. Rumput rumput rampai. Okey, sambung kita kerja ni. Sikit guys, keping guys. Dah. Okey, pemasangan zin last ni, last. Zing, zing, zing. Dah siap lah ni semua. Mana dia punya tu? Kenapa? Okay guys, assalamualaikum semua. Bangsa kita dah siap semua tu, tengok ah. Rangka-rangka dia semua. Setengah hari buat. Pukul 8 sampai pukul 12.30 bagi korang. Dah siap pondok kita untuk tempat berteduh di ladang limau nya. Kita akan jumpa di next episode guys. Jumpa lagi. Zaz. Maya. Nak
ramai. Satu video, satu logat terkandung. Hari ni kita guna basah jeruk. Basah jeruk maksudnya basah kuyuk. Contoh ayat dia macam ni lah. Warna baju membasah jeruk memain kubang duana. Okay. Sah.